Apa saya dah bayar? RM93 nama tu. Cik, lagi satu nak tanya. Ya, ya. Rumah saya tu, pokok tu dah kena bumbung-bumbung dah pecah. Pokok kena bumbung. Di jalan pokok. Tapi pokok tu dalam kawasan ada 4 unit owner datang ke pejabat saya, saya panggil suruhjaya bangunan itu. Boleh. Pejabat dekat Dewan tu dekat Padang. Jadi 4 orang minimum. Dan dapur ni dengan pokok eh. Pokok. Dia nak masuk dalam ceiling kan. Jadi saya suruh orang ketuk, tapi kalau naik lagi. Tapi Jadi penduduk mengharapkan servis tapi tak mau bayar. Maintenance company pula nak bagi servis tapi tak dapat payment. Macam mana? Saya tak lah. Dia masalah tu macam bumbung saya tu kan. Dia kata insurans nanti ini dah dia dah tak gambar. Dah 2 tahun ni 3 tahun dah. Kenapa sekarang? Lagi tak ada.